Baiklah, hari ini kita akan belajar mengenai ketenjenan. Okey, sebelum itu kita tengok dekat sini uh, soalan. Okey, untuk muka surat 33, modul yang terbaru. Okey, uh, di sini ada uh, diberi satu bulatan dengan titik P. Okey, jika tidak uh, nampak, okay, kita boleh tengok. Uh, kita boleh buat satu titik P e. dan pusat bulatan juga diberi. Baiklah, apa yang dia minta dekat sini? Dia minta kita buat satu garisan jika diberi satu bulatan dan garisan tersebut perlu tangent pada bulatan. Okay. Kita kena faham dulu apa itu tangent. Tangent pada bulatan bererti pusat bulatan dan jejari bulatan ini apabila bertembung pada satu garisan tangent, dia bersudut 90 darjah. Okay. Jadi dia nak kita buat garisan ni, garisan tangent ni. Jadi kat sini konsep asas dia adalah jari mesti 90 darjah dengan garisan tangent. Jadi kita kena apa yang dia minta hanya kita perlukan garisan 90 darjah sahaja di sini. Jadi sebelum buat garisan ini kita kena buat jari dulu. Jadi kita buatlah jari dulu. Baiklah macam ni nak buat jari tapi untuk jari yang ini kita panjangkan dia. Okey sebab kita senang untuk kita lukis garisan tegak 90 darjah. Okay. So first garisan adalah garisan je jari yang dipanjangkan. Kemudian menggunakan jangka lukis kita buat sudut 90 darjah pada titik P. Jadi kita tanda dahulu kiri dan kanan untuk dapatkan jarak yang sama. Okey, jarak yang ini kita buat dengan menggunakan jarak yang sama pada jangka lukis. Kemudian yang ini jangan jangan kecil macam ni eh. Okey, buka besar sikit anggaran uh, 3 per 4 total garisan dan kita tandakan dengan menggunakan jarak yang sama pindah pada garisan hujung tanda hujung kita akan dapat titik dekat situ jadi daripada sini kita dah dapat garisan 90 darjah dengan jejari dan ini adalah garisan tangent pada bulatan Baiklah, kemudian kita pindah pada soalan nombor dua. Okay, di sini dia bagi yang sama juga bulatan dengan satu titik tapi beza dengan yang tadi titik ini diberi di luar bulatan. Berbanding yang nombor satu titik berada pada bulatan. Jadi apa yang dia minta? Dia minta kita buat yang sama iaitu garis tangent pada bulatan. Okey dan kita pasti dan kita tahu titik pusat dengan jejari mesti 90 darjah dengan garis tangent ni ini kita pasti. Tapi sekarang titik yang diberi berada di luar bulatan iaitu pada, pada garisan tangent yang diberi kat belakang ni kat sini ya. Di sini. <coughs> Okey saya pekatkan dulu titik. Okay, titik yang diberi adalah titik di luar dan titik pusat bulatan. <coughs> okay, kemudian kita fikir macam mana kita nak buat garisan ini jika diberi hanya titik di luar tanpa titik tangent? Jadi sini kita nampak ada satu garisan 90 darjah. Jika anda ingat pada konsep teorem Pythagoras iaitu segitiga 90 darjah. Okay, kalau kita sambungkan pusat dengan titik di luar ni bentuk dia segitiga 90 darjah. Okay. Jadi apa apa sebab nak kena tahu benda ni? <coughs> Jadi seperti yang kita tahu sebelum ni segi tiga 90 darjah hanya um, boleh didapati di dalam separuh bulatan. Betul tak? Ha, ini adalah matematik. Separuh bulatan. Di dalam separuh bulatan apa sahaja segi tiga yang kita lukis sudut puncaknya adalah 90 darjah. Jadi kita perlukan separuh bulatan untuk buat untuk dapatkan titik tangen tersebut. <coughs> jadi itulah hasilnya untuk kita buat jalan kerja seterusnya. Okey jadi langkah pertama pusat dan titik di luar pusat dan eh, di luar bulatan digariskan dan dicantumkan untuk menghasilkan hypotenuse iaitu uh, separuh bulatan, garisan diameter dan kemudian kita cari titik tengah untuk dapatkan pusat bulatan antara OQ kaedah eh, yang sama okay, saya semak balik kita okay, pastikan jarak yang sama jika ini kita kena aa, untuk bahagi dua bulatan aa, dua garisan kita perlu garis atas dan bawah ya okey dapatkan titik tengah untuk buat separuh bulatan untuk bina separuh bulatan So dekat sini titik tengah dan kita buat separuh bulatan. Okay, jika garisan um, tangent kita perlu buat pada bahagian atas, separuh bulatan perlu pada bahagian atas. Jika titik tangent tersebut kita nak cari bahagian bawah, separuh bulatan tersebut kita lukis bahagian bawah. So kita lukis separuh bulatan. Dan kita akan dapat titik tangent di sini. <coughs> Menggunakan titik tangent ini, kita buat satu garisan lurus. Menyentuh pada titik U. Q. <coughs> menyentuh pada titik Q. Jadi inilah garis Baiklah, sekarang kita pergi pada soalan ketiga. Iaitu membina satu garisan bertanjen pada dua bulatan secara luar. Baiklah, dekat situ cikgu pekatkan dahulu pusat bulatan. Okey, jika anda tidak mempunyai soalan aa, begini, anda boleh lukis sahaja di atas kertas mana-mana, bulatan -mana, putih dan buat sahaja satu bulatan dengan nilai yang diketahui. Okey, dalam kes ini, Nilai yang diketahui pada bulatan kecil adalah 25 dan bulatan besar adalah j40. Jadi apa yang dia minta? Dia minta kita buat bulatan uh, garisan yang bertenjan di luar di bahagian luar. Okay. So untuk permulaan j40. Jadi apa yang dia minta? Dia minta kita buat bulatan uh, garisan yang bertenjan di luar di bahagian luar. Okay. So untuk permulaan So kaedah okay, pertama, langkah pertama adalah Okay kita akan buat sama macam tadi juga Iaitu pusat dengan satu pusat Gabungkan dua pusat yang berbeza ni Okay dapatkan pusat, aa, garisan pusat ke pusat Kemudian kita bahagi dua Jika anda semak balik seperti soalan nombor dua Kita gabungkan pusat dengan titik di bahagian luar So dia lebih kurang macam itulah Ha so pusat dengan pusat tapi yang ni pusat dengan pusat tadi pusat dengan titik sekarang pusat dengan pusat ya bila dah dapat bahagi tengah dapatkan titik tengah sama macam tadi juga kita buat separuh bulatan so kes ni pun kita perlu buat separuh bulatan jika garisan tersebut kita nak buat di bahagian atas so separuh bulatan bahagian atas jika ingin buat di bahagian bawah separuh bulatan tersebut dilukis bahagian bawah Baiklah, dapatkan separuh bulatan, semak dahulu. Kemudian buat garisan, lengkung, separuh bulatan. Bila kita dah dapat, okay, untuk kaedah ini, bulatan secara luar kita perlu menggunakan aa, pengiraan tolak. Iaitu R besar tolak dengan R kecil. Apa nilai R besar? 40 tolak dengan 25. Jadi empat puluh tolak dua puluh lima Bakinya adalah lima belas menggunakan jarak lima belas Ambil pada pembaris Dapatkan jarak lima belas Dan kita ambil nilai tersebut Pada bulatan besar eh Jangan tanda pada bulatan kecil Pada bulatan besar Cucuk dan tandakan pada separuh bulatan yang kita dapat tadi Okey Persilangan ini Kita akan bina satu garisan daripada pusat besar pusat A ke titik persiangan tersebut dan naik terus ke bulatan. Okey ini adalah titik tangen. Titik tangen yang pertama. Menggunakan garisan tersebut okey saya tak gerakkan ya. Okey selarikan garisan tersebut yang kita baru lukis tadi. Okey ke bulatan kecil di sebelahnya. Okey, kemudian kita buat satu garisan lagi dan ini adalah titik tangen yang ke dua. Titik tangen ya. Okey. Jadi kita dah dapat dua titik tangen yang boleh kita sambung dan menghasilkan satu titik ten, satu garis tangen di luar bulatan. Jadi inilah garis tangen di luar bulatan tersebut. Okey. Macam mana nak ingat? Nanti cikgu tunjukkan selepas kita buat nota yang keempat iaitu Bina satu garisan yang bertenjen pada dua bulatan menyentuh secara dalam Kita tadi menyentuh secara luar dan kali ini menyentuh secara dalam Apa itu menyentuh secara dalam? Okey, menyentuh secara dalam adalah bulatan, bulatan dan garisan tersebut menyentuh secara dalam Ah, Bentuk dia macam ni Okey, kalau tadi atas dan bawah. Yang sekarang menyentuh secara dalam macam ni. Yang atas sebelah kanan, yang bawah sebelah kiri. Aa, sama juga kalau terbalik yang Okey. Jadi kaedah dia hampir sama dengan yang sebelum ni. Okey. Ah permulaannya sama, cuma bahagian pengiraan aa, tidak samalah, ada perbezaan. Jadi saya pekatkan dulu pusat untuk anda nampak. Baiklah. Jadi langkah pertama tadi, yang sebelum ni, langkah pertama adalah kita sambungkan pusat bulatan ke pusat bulatan, cari titik tengah dan separuh bulatan. Ini adalah sama kaedahnya dan langkah untuk nombor empat. Jadi pusat dengan pusat garis bahagi dua garisan tersebut. Tanda atas, tanda bawah, guna jarak yang sama, jangan tukar. Tanda atas, Tanda di bawah. Okey, untuk dapatkan titik tengah bagi separuh bulatan yang kita buat tadi. Okey. Tandakan saja separuh bulatan titik tengah dan sekarang kita buat separuh bulatan. Okey, jika garisan condong ke sini ke kiri Okay, ke kanan, sorry, condong turun ke kanan. Uh, kita kena tengok pada bulatan atas. Um, bulatan besar. Okey, saya contoh eh kita nak lukis bulatan dengan garisan tangent macam ni. Jadi kita tengok pada bulatan besar, titik tangent tu berada di bahagian atas. Jadi kalau pada bulatan besar, titik tangent berada pada bahagian atas, jadi kita punya separuh bulatan pun lukis di bahagian atas. Hmm. Okey. Kemudian kalau tadi kita tolak, sekarang kita akan buat operasi tambah. Okey, iaitu R besar tambah R kecil. Okey, jadi R besar kita 35 tambah dengan 25. 35 tambah dengan 25 akan menghasilkan 60. Nilai 60. Ambil <coughs> pandai pembaris jarak 60 60 mm ya 60 dapatkan nilai 60 okey sama juga tadi pada bulatan besar tandakan pada bahagian atas pada bahagian bulatan kita okey saya dapat dekat sini okey tapi ini belum uh, ini bukan titik tangen ini adalah r besar tambah dengan r kecil okey kita ambil baris dan kita buat satu garisan Daripada persilangan tersebut Ke bulatan Ke pusat bulatan besar Okey, tanpa mengubah uh, Kedudukan pembaris saya Kita selarikan garisan tersebut Ini, garisan ini Kita selarikan pergi ke bulatan yang satu lagi Kali ini pada bahagian bawah Okey Dan daripada pusat A turun ke bawah So, kalau yang ini selarikan di sini Okey. Jadi inilah titik tangent kita. Titik tangent. Dan ini juga adalah titik tangent. Okey, sebenarnya benda ni tak susah dan uh, tak sukar pun untuk kita faham melalui buku teks. Okey, baca perlahan-lahan langkah-langkah yang diberi daripada buku teks. Dan ikut Ha, serta buatlah contoh yang macam ni Okay, tiru buat betul-betul Dan insyaAllah anda akan perolehi uh, Kaedah dia Okay, jadi di sini cikgu tunjukkan Tadi cikgu dah bagi tahu uh, Apa tips nak ingat yang mana tambah, yang mana tolak Okay, cuba kita tengok dekat sini Okay, kita tengok dekat sini Ini adalah di luar Tambah, uh, tol, uh, bentuk Macam ni eh, di luar Dan terbentuk di dalam dia bentuk pangkah macam ni. Okey dalam uh, LK lukisan kejuruteraan ataupun GKT oh sorry GKT tak belajar eh tangent cuba oh, tak pasti. Okey uh, oh, tangent ada okey antara ini dengan ini kita ada dalam LK kita hanya ada operasi tolak dan tambah. Jadi kita tengok bentuk dia sahaja. Okey ini bentuk ni menyerupai bentuk apa? Bentuk tolak atau tambah? Okey dia lebih menyerupai bentuk tolak. Jadi operasi yang akan digunakan adalah tolak. Manakala bentuk ni menyerupai bentuk tambah. Kita tak ada darab dalam LK. Jadi operasi untuk uh, kaedah ini untuk mendapatkan bentuk yang seperti ini kita menggunakan operasi tambah. Okey. Jadi uh, insyaAllah semoga awak tak keliru antara operasi tolak dan tambah yang akan digunakan nanti. Tapi uh, anda tetap perlu membuat latihan sekerap mungkin untuk ingat dia punya langkah-langkah dan bentuk yang diperlukan.